committed to reform this country. I'm committed to the struggle against corruption, abuse of power and cronyism. 22 November tahun 2022 satu tarikh yang terpahat dalam ingatan setiap pejuang yang menyokong reformasi. Pada hari itu, selepas puluhan tahun menunggu, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-10 di Istana Negara. Untuk tiba ke hari itu, Terlalu banyak yang perlu ditempuhi. Jalan yang penuh ranjau, fitnah yang tidak henti, pengkhianatan yang sukar dimaafkan serta tekanan politik yang tidak pernah memberi ruang untuk bernafas. Hari ini, 3 tahun kerajaan Madani memerintah. 3 tahun yang penuh cabaran tetapi tidak kurang juga dengan kemajuan yang membanggakan. Tiga tahun yang membuktikan bahawa perubahan bukan hanya sekadar slogan tetapi kerja keras yang dilakukan dari pagi hingga malam. Walaupun pembangkang tidak pernah berhenti mendesak supaya PMX meletak jawatan, kerajaan tetap teguh berdiri. Mereka mengharungi cabaran pentadbiran bersama kerana tahu perjalanan ini bukan tentang satu individu tetapi tentang masa depan negara. Antara pencapaian terbesar kerajaan Madani ialah keberanian melakukan perstrukturan semula perbelanjaan negara. Langkah ini memerlukan ketegasan politik kerana ia menyentuh pihak berkepentingan yang selama ini menikmati ketirisan dan pembaziran. Malaysia kembali menarik pelaburan bernilai tinggi daripada sektor kecerdasan buatan, semikonduktor, kenderaan elektrik dan ekonomi digital yang sekaligus membuka peluang pekerjaan dan mengurangkan kadar pengangguran di Malaysia. Keutamaan kepada rakyat tetap menjadi tiang utama kerajaan perpaduan. Pelaksanaan subsidi bersasar dan batuan tunai berfokus antara langkah besar untuk meringankan beban rakyat meskipun dihentam oleh pembangkang. Di pentas dunia pula, nama Malaysia kembali disegani. PMS lantang bersuara mengenai kezaliman global, terutama pembatayan terhadap negara G. Beliau mengangkat suara Malaysia sebagai negara sederhana yang tegas dan tidak tunduk kepada tekanan kuasa besar. Hubungan diplomatik, terutama dalam ASEAN dan negara-negara pelabur utama, kembali kukuh dan stabil dan di saat kerajaan bekerja keras membina nama negara semula, pembangkang pula terus sakan memfitnah dan menjabarkan naratif yang tidak berasas. Tanpa rasa tanggungjawab, mereka menutup mata terhadap hakikat bahawa kerajaan hari ini mewarisi negara dengan hutang mencecah triliun ringgit. Satu beban yang tidak dicipta oleh kerajaan sekarang tetapi tetap dipikul demi masa depan rakyat. Oleh itu, sama-sama lah menghargai penat lelah Perdana Menteri dan seluruh pasukan kerajaan yang bertungkus lumus sejak 3 tahun lalu untuk membuka pintu masa depan dan membuktikan bahawa Malaysia setanding dengan negara yang maju.